guys, hari ini kita udah pakai rumah edition Michelle guys. Kita di rumah Michelle kali ini. Assalamualaikum, Aidil. What's up? Kau kata nak buat Whisper Day Challenge. Oh yes, Whisper Day Challenge. Yap, bagi aku intro dulu. Yo guys, what's up, it's your boy Aidil Syami and welcome back to my YouTube channel Aidil Syami Share. So hari ni aku nak buat apa? Aku nak buat Whisper Day Challenge. Guys, Zami, sini ya. Sini kamera. Aku dengan kawan aku, Zami, dua orang tau. Zami dengan Faiz. What's up guys? Okay, korang boleh subscribe channel Ifan Faiz Gaming. Aku letak kat, aku letak link kat description. Okay, hari ni aku nak buat Whisper Day Challenge guna headphone baru aku. Okay, so jom lah kita terus ke challenge tu. Aku lawan Ifan dulu lah. Aku lawan Ifan dulu. Fight! Subscribe Ifan Faris. Yes, yang yes. Pertama dia betul. Lagi-lagi ada 5, ada 5. Mantap. Okey eh. Ifan YouTuber. Ha? Ifan YouTuber. Ifan YouTuber. Ha? Ifan YouTuber. Aku lupa. Yang ketiga. Dia satu betul, satu salah sekarang. Lagi-lagi. Ideal power. Ideal power. Ah yes, dia dapat. Dia dapat power turn dia ni. Zami cameraman. Ah, Zami cameraman. Okay, betul. Dia dah 3 betul, 1 salah. Ideal tiba. Okay, dia 4 betul, 1 salah. Salah, oi, power kau eh. Aku lupa diri. Betul, guys. So, Gagak. Betul. Dua. Lagi je. Tiba. Burung mepati dikejar gagak. Zami bapa ke mana? Salah. Apa? Burung mati kena gagak. Okay. Lagi satu. Burung mepati dikejar gagak. Burung mati kena bunuh gagak. Kalah. Okay. Apa tu? Aku dah satu salah. Itulah awal-awal dah salah. Tiung batu, tiung tanah. Ha? Tiung batu, tiung tanah. Hidung batu, hidung katak. Aduh! Aku rasa punya lama ringgung, dia belum main.
aja. Apa apa? Tiong batu, tiong tanah. Hidup batu, hidup mati. Oh my god! Wow! Masalah. Dua salah. Lagi. Kereta Hilux aksiden terbabas. Naik bas terbabas. Kereta Hilux aksiden terbabas. Kereta Nissan terbabas. Lagi satu. Kereta Hilux aksiden terbabas. Kereta Hilux naik terbabas. Lagi dua. Aidil berlari jatuh di padang. Aidil berlari jalur gemilang. Aidil berlari jatuh di padang. Satu. Sekejap, lagu habis. Lagi satu. Ifan menunggang basikal di waktu petang. Naufal pergi balik kampung. Oh my god! Wow! Ifan menunggang basikal. Ifan datang sini basikal. Ifan menunggang basikal di waktu petang. Ifan menunggang basikal di waktu petang. Okay. Kita test sama ni lah. Zami pergi sekolah. Zami pakar robotik. Tak sikit lagi. Ha? Zami pandai robotik. Zami main robotik. Sikit lagi satu. Satu je lagi peluang. Zami pandai robotik. Apa? Zami pandai robotik. Zami pandai robotik. Yeah, betul. Zami nak beli handphone. Ha? Zami nak beli handphone. Zami nak ibut. Zami nak beli handphone. Zami berkebun. Zami nak beli handphone. Ha? Zami nak beli handphone. Zami pergi naik bot. Salah. Ada tiga betul, satu salah. Lagi satu eh. Zami tidak pergi sekolah. Zami datang tepi sekolah. Zami datang awal sekolah. Depan sekolah. Salah. So dia tiga betul, dua salah. So you guys, itu saja untuk video kali ni.
If korang suka channel ni, korang boleh subscribe channel ni. If korang suka video ni, korang boleh like video ni. Then korang boleh subscribe Ifan Faris Gaming. Dia pun ada channel. Dia ada main ML tau. Best tau dia punya tu. So korang boleh singgah channel dia. Jangan singgah je, subscribe sekali. Okay, aku pun subscribe. Jangan tak subscribe kau. Aku support kau kan. Okay, mula-mulanya kita nak buat dare challenge. Tapi dah lambat, Zami pun nak balik kampung kan. Okay, so kita end video kat sini. Cakap bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.